Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Hari ni saya buat jualan mi goreng mamak. Saya buat bekalan mi goreng mamak, tetapi saya lupa nak letak saya punya sendiri telur goreng. Tak apalah. Nak buat macam mana? Benda dah jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Suhu panas. Masam. Kita letak lemon dalam dia. Kita nak makan kek dululah. Beli kek semalam. Hai jadi belum sampai, tapi kita dah beli kek dulu. Hai jadi kita 30.5. Ada siapa-siapa nak bagi kita hadiah ke? Makan dia kek. Teringin lah nak makan kek. Kita belilah. Tak nak. Saya kalau makan kek ke, kalau makan telur ke, telur kuning ni, tercekik apa kali ini. Makan, jom. No. Orang kalau makan kek ke, makan telur kuning ni, tercekik kat mata dia. Macam rasa tak bernafas. Siapa tu? Siapa tu, Cik Faizal? Suara macam suara Cik Faizal. Tadi bukan dibundi dengan si siapa nama budak tu, lupa. Mid ke? Mida. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jom makan. Dah dekat sikit tu. Separuh? Kenapa tak ada kan? Maaf. Boleh second awan ya? Ah, sedapnya dapat air panas. Tutuplah kipas tu kalau dia tengah sejuk. Akak lupa letak tomato. Favorite akak tomato. Memang tengah makan tu. Lupa letak tomato lah. Tak cukup separuh. Aku buat nipis. Aku buat kecil. Kakak pun besar. Rasa kakak kau ni makan ubat banyak sangat lah. Tekak tu makin kecil pun. Makin kecut rasa tekak aku. Dia bukan makan ubat banyak, makan ubat tiap-tiap hari. Kek apa? Entah, kek apa. Tengok dekat masi macam sedap je, belilah. Pantang lah. Kan, pantang nampak. Bawah tu macam saya coklat. Sama pula pakai baju merah.
Kan? Ada chemistry gitu. Hebat. Chemistry ya, baik. Suka telur mata ke tak suka? Suka. Suka telur mata ke terceplok? Terceplok? Kok jauh keluarnya? Kau anak kak cakap apa? Ah, macam mana kau buat telur mata? Ah? Aku pula. Huh? What's going on? Ha, gitu kan? Kak jawab apa? Luin je lah. Aku pula yang pelik dengar ayat dia. Luin je lah. Mungkin dia nak cakap dapat bulat macam ni pun. Lalu dia goreng tu dah petang. Lalu kalau aku goreng kan, tak jadi kuning dia gitu. Siapa nak apa sama? Oh, goreng dengan telur. Orang goreng telur tak jadi pun. Dia nak yang bulat. Bulat aku kata. Itu pecah kan. Macam ni tak jadi sangat eh, kuning dah. Cuma minyak tu. Cakap apa? Malam tadi, gue ingat seorang sujik telur. Lepas balik daripada Masri kan. Ni ajak malam sujik semalam. Tak nak. Mak ni sorang-sorang juga. Pergi jumpa lah geng-geng. Mana anak kau? Dah besar-besar tak nak ikut je kau. Masing-masing jumpa. Mana anak kau? Alah, malah dia nak jawab. Bagus juga dia tak ikut. Ibu nak tu, ibu nak ni, ibu nak tu, ibu nak ni. Ha. Berapa banyak tu keluar? Semalam boleh beli Maggi goreng. Ya kan nak beli ayam. Ayam dekat dalam tak sangkor lagi tu. Tengah menggoreng, beli aja dia punya rangka ayam. Dengan kulit ayam. Ha, dah, lepas tu beli air tahu panas satu, air tahu sejuk satu. Pas malam mana? Ni. Apa? Dekat Masli tu apa nama dia? Kratai. Untuk situ pun Isnin juga. Tapi kat mana lagi ada Isnin? Kat rumah je. Kawasan rumah. Tamayu ke? Ha? Sekolah kamu Tamayu. Oh itu tapi tak besar. Itu tak buk. Tak buk. Nah ini buk. Ha gitu. Nama kata punya panjang kan? Hmm. Tak depan tu. Kan? Kak Ida minta tolong buatkan telur pindang. Ida. Anak saya nak kahwin yang lain Sabtu ni. Anak saudara dia? Ya. Anak abang dia. Ponce. Lepas tu open order lagi. Kasih baru je lepas buat kan? Aku rasa pernah aku beli lang eh. Tapi tak pula rezeki memang masuk. Buat je lah. Sebab kan 30 biji? Hmm? Berapa biji 30? 7. Tanya nombor pakcik tu. Pakcik tu memang jual telur je. Kat Tamayu. Ha? Oh ada? Nanti pagi nombor dia? Jual telur. Bukan telur dia lah. Telur ayam. Hei! Betul lah ke? Aduh. Jom makan. Suka lah. Suka lah. Saya terganggu kerja saya. Saya tak fokus tau. Saya kerja semua-semua. Badan muka. Saya tak boleh fokus. Tadi aku tengok kau tak ada pun pergi meeting kan lah. Saya bukan meeting. Saya jumpa Dato' On office. Saya pun benda boleh-boleh pergi. Tak. Jumpa Dato' On aje. Tak agak-agak. Dato' On macam nak jumpa kau. Dia kata dia suruh jaga daerah sana. Buang kerja tu. UPM awak boleh keluar dari UPM mak. Saya nak ambil awak untuk kasih tangan saya kat sini. Sudah lah. Johor memerlukan awak dia kata. Tak beli nasi dekat Mit? Ha? Tak banyak nasi. Bagetti je tu. Dah lama duduk Switzerland kan. Macam kurang sekali nasi. Kalau macam air pun latte, americano. Tak jauh. Tak sedar dia gitu Jawa. Mesti lah macam kopi ke apa kurang sebab kat dulu kat sana dah biasa. Laga tak sedar dia gitu Jawa. Jawa totok air. Terima kasih. Ni kau dari kopi je? Ha?
sebelum ada COVID. Oh, kita tak main lah nak mengajak awak minum kopi. Malaysia ni? Bukan, kita made in England. Ini apa mi goreng? Eh, sudah pergi pula. Ini bukan, fried noodle. Sudah? Like spaghetti lah. Besok akan nak buat apa tu nama dia? Apa tu yang tak aku buat tu? Yang awak beli tu? Macaroni cheese campur daging macam aku nak buat. Buat jualan. Dia kan nak buat air ni, tengok mi ada. Sayang pula mi. Habiskan mi dulu, besok jam mi macaroni cheese daging. Kau mesti meniaga. Satu. Haruslah, daripada kecil aku meniaga. Oh, macam saya, macam saya kat New Zealand saya tu, masa dulu. Bra. Tanah aku. Pergi set eh? Pergi set. Sebab nak kata bos dia kata cuba membiasakan juga Malaysia macam mana saya. Aku macam dah meluncah dengan kau. Sabar kat angin. Malay food very delicious lah. Malay food. Haruslah, sedap apa tengok. Have sambal. Sambal bahasa Inggeris apa? Sambal lah. Sambal kan? Sambal loren apa dia? Orang pun pakai sambal. Dia dawa tu banyak tak? Baru 5.5 kau, kau dia bilang. Aku tak tahu kau Melayu. Aku tak tahu betul. Orang Sarawak? Laki aku Sarawak. Kau orang mana? Orang Lepatah. Apa? Indo? Otak kau! Nak je kau berbicara. Maksudnya memang kau sini lah. Jauh tu banyak. Kalau dah Melayu. Orang Melayu tak tahu aku. Mana tak jauh Melayu. Mungkin kita ni keturunan-keturunan daripada Riau kot rasa. Mesti keturunan macam ni, Jawa Timur. Tak mainlah Jawa-Jawa Timur tu. Dia Riau dekat-dekat dengan kita lah. Aku lain. Riau tu tak Riau Johor. Kat situ lah kot. Aku tengok dekat nanti tu ramai tau orang-orang Riau Johor. Seperti macam kita tau cara dia cakap. Macam aku tengok lain-lain macam mana. Makcik lau kan. Macam kau orang Seletar. Orang asli lagi okey daripada kau sebenarnya. Eh, jangan main. Orang mesti dapat 11A tau, SPM. Orang Seletar yang dekat Pontian tu kan? Eh, dekat Kelampatan pun ada. Orang Seletar tu orang-orang tepi laut. Kelampatan memang kebanyakan orang asli ya, antara-antara ni. Orang saja. Okay, Kelampatan tu ada orang Seletar? Ada. Ke tepi laut kan? Tapi sekarang Seletar dia dah best. Rambut dah bounding-bounding. Lawa-lawa tau, jangan main. Dia tak macam dulu. Dulu pakai tak pakai kasut jalan kan? Ni tak? Kalau kat Pondian lawa-lawa gila masing. Kat Pondian tu mak cakap kalau orang Seletar janganlah kacau dia. Kenapa? Sebab dia macam apa? Dijaga TMJ sintilah, dijaga kerabat. Okeylah. Akak pernah kerja satu kilang dengan orang Seletar. Ada masalah apa tanya? Ikan belukang masak singgang. Oh, dia kena ganas sikit. Oh, ikan bukang. Tak, cara dia cakap akan suka. Akan tak kisah. Akan suka benda-benda macam tu. Ikan bukang masak singgang. Apa rupa masak singgang? Masak sepedas pun okey kot. Singgang tu macam hanyi kot. Tapi dah memang cara dia kan? Masak singgang. Tahu tak masak singgang macam mana? Masak opatang kan makan singgang. Singgang. Masak asam-asam tu. Asam-asam tu dia kuning sikit. Yang biasa pula. Mungkin dia goreng dulu ikan tu. Ikan belukang yang dua alam ke nak? Eh, taklah. Itu mana apa? Mana? Itu ikan dua alam tu ikan temakul. Temakul. Ikan belukang macam ikan duri. Nama family dia Blues Gang. Ikan belukang tu, ada kawasan rumah jangan makan. Kenapa? Sebab dia makan najis. Kalau dia dekat bakau-bakau, yes boleh. Bakau-bakau kan? Ha, lepas tu ikan belukang tu kita kena makan cepat. Dapat terus makan. Terus masak terus makan. Kalau dapat kita tahan 2-3 hari, rasa dia tak sedap gila. Ikan belukang tu. Beza ikan belukang dengan ikan duri. Ikan duri belakang dia licin. Belukang ni macam ada jalur-jalur. Tahu kan? Kita tak